Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Afika Fifah binti Sarudin. Nombor matrik 03 DKA 22F1004. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Aiman Naufal bin Nur Hisham, nombor matrik 03 DKA 22F1036. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nafasa binti Zainal, nombor matrik 03 DKA 22F1090. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aisyah bin Nuruddin. Nombor matrik 03 DKA 22F1112. Saya akan mulakan dengan pengenalan. Laba-laba ni adalah merupakan haiwan ciptaan Allah SWT yang diklasikan sebagai invertebrata arthropoda, pemangsa yang berkaki 8. Dia mempunyai mulut yang tidak boleh mengunyah, mempunyai 2 takma dan organ menghasilkan sutera. Kebanyakan laba-laba ini memburu dengan membina sarang untuk merangkap serangga. Sarang ini dibuat daripada sutera laba-laba, seutas benang protein yang halus dan kukuh yang dihasilkan daripada organ spinneret yang pada kebiasaannya terdapat pada hujung abdomen. Dari segi berat, sutera laba-laba adalah 5 kali lebih kuat berbanding besi kelili. Kesemua laba-laba menghasilkan sutera walaupun tidak kesemua menggunakannya bagi menganyam perangkap yang rapi. Benang sutera digunakan bagi memanjat, membentuk alas dinding licin bagi sarang dalam tanah, membina kantung telur, membalut mangsa, menyimpan sementara sperma dan banyak lagi gunaan yang lain. Kesemua kecuali satu jenis laba-laba mempunyai mulut bertaring yang berupaya untuk mencucuk bisa untuk membunuh mangsa dan untuk mempertahankan diri. Kebanyakan jenis laba-laba yang lain mampu memberi gigitan yang menyebabkan rasa tidak selesa untuk beberapa ketika, tetapi tidak menyebabkan kesan jangka yang panjang. Saya akan menerangkan tentang laba-laba di dalam Al-Quran. Surah Al-Ankabut ini diturunkan di Mekah, mengandungi 69 ayat yang dinamakan Surah Al-Ankabut, perihal laba-laba. Kerana misal contoh perbandingan yang berhubung dengannya ada disebutkan pada ayat 41. Intisari kandungan menegaskan bahawa orang-orang Islam tidak cukup dengan hanya beriman dan mengaku menjadi Islam sahaja, tetapi hendaklah mereka sabar dan tabah menerima ujian, sama ada ujian itu berupa perintah-perintah agama yang wajib dilaksanakan atau berupa larangan agama yang wajib dijauhi, atau berupa kesusahan dan kemalangan yang menimpa diri dan harta benda. Dengan ujian yang demikian, mereka akan beroleh pahala disebabkan kesabaran mereka, dan akan ternyata pula orang-orang yang sebenar-benarnya beriman yang sebaliknya. Setelah menerangkan bahawa amal-amal soleh itu menghapuskan dosa dan menggandakan pahala, lalu menyatakan tentang wajibnya manusia berbuat baik kepada kedua ibu bapanya, kecuali jika mereka mendesaknya melakukan perbuatan syirik, maka janganlah ia menurut kehendak mereka yang salah itu. Kemudian Allah SWT menerangkan dalil yang membuktikan keesaan dan kekuasaannya, kebenaran rasul-rasulnya, kedatangan hari kiamat, lalu mendedahkan kebodohan kaum kafir musyrik yang menyembah benda yang tidak dapat memberi sebarang pertolongan. Perbuatan mereka yang kafir itu adalah ibarat laba-laba membuat sarangnya untuk melindunginya dari sesuatu bahaya, sedang sarang yang dibuatnya itu adalah amat rapuh dan tidak memberikan kepadanya sebarang perlindungan. Kemudian Allah SWT memerintah Nabi Muhammad SAW dan umatnya membaca Al-Quran, memahami dan mengamalkannya, serta mendirikan sembahyang dengan tetap dan sempurna, ikhlas, khusyuk. Kerana sembahyang yang demikian keadaannya akan mencegah orang yang mengerjakan daripada perbuatan-perbuatan yang keji dan mungkar, dan hendaklah sentiasa menyebut dan mengingati Allah SWT, kerana yang demikian sangat besar manfaatnya. Perumpamaan laba-laba dan kaum muslimin.
Okay, ada satu ayat ni daripada surah Al-Ankabut ayat 41 yang bermaksud orang-orang yang mengambil pelindung-pelindung selain Allah Subhanahu Wa Taala diumpamakan dengan laba-laba yang membuat rumah. Dan sesungguhnya rumah yang paling lemah adalah rumah laba-laba seandainya mereka mengetahui. Okay, ayat kat atas ni dia mengibaratkan bahawa orang-orang yang menjadikan selain Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pelindung tidak upahnya seperti laba-laba yang bersarang. Kenapa? Macam yang kita tahu, sarang laba-laba ni dia merupakan rumah yang paling lemah. Para ulama ada tafsir dan menjelaskan hal ni disebabkan sarang laba-laba ni dia tak mampu menjadi pelindung dari cuaca panas, dari rasa sejuk, dari hujan dan dari tiupan angin. Jadi terbuktilah bahawa sarang laba ni kan dia menjadi rumah yang paling rapuh. Pada saat yang sama, kita dapat nampak mujizat ilmiah yang ada pada ayat di atas. Okay. Ada para peneliti menjelaskan bahawa secara umumnya yang membuat sarang ni iaitu laba-laba betina. Dan dia akan buat sarang dan akan memanggil ataupun menarik perhatian sang laba-laba jantan untuk mendekati dan untuk mengawan. Okay. Tapi habis saja dia mengawan, sang laba-laba betina ni dia akan menangkap dan akan makan laba-laba jantan tersebut. Laba-laba betina ni juga dia akan makan anak-anak dia sendiri yang tak sempat lari. So kat sini kita tengoklah nampak kelemahan pada laba-laba jantan, pada anak-anak laba-laba dan pada sarang si laba betina. Okay. Ada yang mengatakan bahawa laba-laba jantan ni dia membiarkan laba-laba betina ni membiarkan laba-laba betina ni menguasai dirinya, tunduk pada keinginan si betina, patuh atas apa pun yang dibuat oleh si betina. Samalah dengan situasi kaum muslimin yang lemah sekarang ni. Akidah rapuh dan mudah bersandar pada selain Allah Subhanahu Wa Taala, tunduk kepada musuh, patuh kepada makhluk tetapi membangkang kepada Khalik. Mudah pasrah dan menyerah terhadap ujian dan keadaan dapat diumpamakan dengan sarang laba-laba yang tak mampu menyerah terhadap ujian dan keadaan. Nampaklah sebab sarang laba-laba ni kan dia tak boleh berlindung dipakai daripada cuaca panas, daripada cuaca tiupan angin. So nampak kat sini. Padahal Allah ni kan dia maha mengetahui apa yang mereka seru dan mereka sembah. Ada ayat ni surah Al-Ankabut ayat 42. Sesungguhnya Allah mengetahui apa yang mereka seru selain Allah, dan dia maha perkasa lagi maha bijaksana. Okey, fakta menarik laba-laba yang kami nak kongsi iaitu daripada segi penglihatan seekor laba-laba. Seekor laba-laba ni kan dia punya penglihatan ni terhad. Disebabkan itu dia bergantung pada getaran sarang untuk mengesan mangsa yang terperangkap dan akan bergegas membalut mangsa dengan berbenang sutera untuk dimakan. Yang kedua daripada segi kelajuan dia. Okey, laba-laba ni dapat bergerak sehingga 30 km per jam. Kelajuan ni sangat pantas bagi seekor serangga untuk berjalan. Subhanallah. Yang segi ketiga dan terakhir iaitu daripada segi telur laba-laba. Laba-laba ni dapat mengeluarkan antara 200 hingga 300 biji telur dalam setiap musim. Daripada jumlah tersebut, 90% akan menetas, manakala selebihnya akan menjadi santapan untuk anak yang baru. Boleh bayangkanlah betapa banyaknya yang menetas. Saya akan menceritakan tentang hikmah penciptaan laba-laba yang mana salah seorang ahli bijak pandai mengatakan dalam ucapannya, sekiranya tiada laba-laba di muka bumi ini, maka haiwan akan menimbulkan bencana ke alam ni. Kerana laba-laba ni salah satu haiwan yang memakan serangga yang berbahaya, dan dalam 1 tahun tu laba-laba ni dia akan makan lebih kurang 3 juta kati haiwan yang berbahaya kat muka bumi ni. Dan Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan laba-laba ni agar kita dapat ambil pengajaran dan iktibar dari kehidupan laba-laba ni lah. Yang mana laba-laba ni ialah sejenis haiwan yang mana tak hiraukan haiwan lain, dan sejenis serangga yang mana serangga ni tak ada kasih sayang antara sesama laba-laba.
Daripada rumusan cerita laba-laba ni, Allah memberikan hikmah kebijaksanaan, yakni ilmu yang berguna kepada sesiapa yang dikehendakinya menurut aturan yang ditentukannya. Dan sesiapa yang diberikan hikmah itu, maka sesungguhnya ia diberikan kebaikan yang banyak. Dan tiadalah yang dapat mengambil pengajaran atau peringatan melainkan orang-orang itu ialah orang yang menggunakan akal fikirannya. Surah Al-Baqarah ayat 269. Kejadian laba-laba ni sebenarnya laba-laba ni satu ciptaan biasa saja. Tapi kita sebagai manusia, kita boleh ambil pengajaran ataupun iktibar daripada laba-laba. Contohnya, kita jangan jadi macam laba-laba yang sanggup berbunuhan untuk mendapatkan makanan. Selain itu, kita dapat hindarkan sikap yang mana laba-laba ni dia suka menumpang dan tidak melakukan tugas. Macam tu juga kehidupan kita yang hari ini, kita tak boleh menumpang dan tidak melakukan tugas sebagai seorang suami. Dan jangan biarkan seorang isteri memegang membuat semua tugas utama dan si suami hanya sekadar beliakan diri. Wallahualam. Saya akan menerangkan ulasan. Daripada seekor binatang yang dipanggil laba-laba, kita dapat mempelajari banyak darinya. Contohnya daripada surah Al-Ankabut, iaitu surah laba-laba. Surah Al-Ankabut diakhiri oleh Allah SWT dengan menerangkan perjuangan suci yang sewajibnya dijalankan selagi nyawa di kandungan badan, yakni orang-orang yang beriman yang berjuang menegakkan Islam akan bertambah lagi mendapat hidayah, petunjuk dan taufik ke jalan Allah yang membawa kepada keselamatan di dunia dan di akhirat. Berjuang untuk menegakkan Islam sudah tentu dengan berusaha mengembangkan ajaran-ajarannya dan kebudayaannya, menangkis tuduhan-tuduhan golongan lain dengan carahan dan tulisan, dan mengangkat senjata menentang pencerobohan musuh yang menyerang umat Islam dan negara Islam. Seterusnya, sumber rujukan. Terdapat beberapa rujukan yang kami rujuk untuk mendapatkan maklumat tentang laba-laba ni. Antaranya di YouTube, Google dan berita RTM. Antaranya http beautifulnara.com/5 fakta menarik tentang laba-laba yang ramai tak tahu. Itu antara link yang kami rujuk. Dan di bawah ni ada beberapa lampiran gambar laba-laba dan link YouTube yang kami rujuk. Sekian, terima kasih.